Assalamualaikum gang. Welcome back to my YouTube channel Ashwork. Welcome to another tutorial video, man. Aku tak nak speaking tapi itulah, dah terbiasa. So hari ni aku akan tunjukkan cara guna Lightroom Mobile yang ada di Play Store ataupun di iOS. Sekarang ni aku tengah guna iPhone untuk rakam aku. Aku tak ada kamera. I'm broke. So aku akan gunakan Lightroom Mobile yang korang boleh dapatkan di Play Store ataupun di iOS ataupun App Store. Dua-dua device, dua-dua software ada Lightroom Mobile ni. Kalau korang tak percaya, korang boleh search lah. And aku akan guna gambar yang aku dah tangkap. And gambar tu aku nak bagi chance kat korang untuk korang edit juga guna Lightroom sahaja. Aku akan letak link gambar tu dekat ruangan description kat bawah ni, dekat Google Drive. So korang boleh ambil gambar tu and then edit gambar tu menggunakan creativity korang. And korang boleh post kat IG korang. And jangan lupa untuk tag aku, tu yang penting. Okay, so tak payah melengahkan masa lagi, jom kita edit. Okay gang, so korang boleh tengok dekat screen recording ni, aku tak nak tunjukkan meja aku sebab meja akan bersepah. Ada keyboard lah bagai kan. Okay, so kita buka Google Drive dulu. And then gambar yang aku akan pilih, mana lah. So maybe gambar ni. Okay, so korang boleh gunalah ada antara 3 gambar ni untuk edit dengan cara korang. So aku first download dulu. Cara untuk ambil gambar kat dalam Google Drive ni, kalau Apple, open in and then save to file. Okay, lepas save to file tu korang pilih lah korang punya folder-folder mana korang nak save. Aku save je. And then kita pergi ke file on my iPad, download. Okay, so tekan gambar icon dekat atas ni, gambar arrow tu. And then save image. Image tak tahu. Okay, lepas tu kita buka lah Lightroom Photoshop, Adobe Photoshop Lightroom. I don't know, diorang ni banyak sangat kolaborasi, ada gambar yang semboy kat situ. Okay, so tekan gambar icon kat bawah ni. Wait, aku pakai tangan, pakai pencil lah bro. Okay, gambar icon kat sebelah, ada icon kecil ni, korang tekan gambar icon tambah kat bawah ni. Hai, ambil bateri ke? Takpelah. And then export, add photos to all photos from camera roll. Ini basic lah. So yang dah pro ataupun dah tahu pasal Lightroom ni, korang boleh skip, tak pun sumbanglah 5 minit untuk aku untuk tengok and tegur cara aku edit ke apa. Okay, so kita ambil gambar ni. Okay, so dekat atas ni korang boleh tengok lah. Okay, so dekat atas ni korang boleh ada tengok ini gambar arrow ni. Korang boleh share to get a link, invite people and all that. Ini kalau korang dah habis ke, editing lah. Okay, so kita nak edit, kita pergi ke icon yang ni, gambar macam ada line and bulat-bulat tu, macam adjust punya icon tu. Okay, so korang pergi ke light kat sini. And then untuk first basic untuk korang edit gambar ni, untuk naikkan nampak lagi detail kat gambar tu, korang kena main dengan lighting dulu. Kalau korang tak tahu apa exposure, contrast, highlight semua ni kan, tip dia senang je. Korang just drag kiri kanan, tengok apa effect dia. Ha, so sekarang aku tengah drag kiri kanan kan, nampaklah effect dia macam tu. So untuk gambar ni aku maybe akan just buat dia dalam 60 macam tu lah, 63 macam tu, bagi dia gelap sikit. And then contrast ni pun sama juga, korang boleh main kiri kanan untuk tengok detail dia. Contrast ni dia more tu macam menggelapkan sikit gambar tu, macam shading dia tu lagi gelap sikit. Kalau macam kalau kau buat ke negative 100, gambar korang akan jadi macam faded macam tu, nampak macam berkabus-kabus gitulah, kelabu-kelabu macam tu. So aku tak nak, aku nak naikkan dia contrast ke 20 atau 24. Oh, one more thing, kalau korang nak edit gambar ni, make sure brightness korang full. Oh, tak full, sorry, korang fullkan brightness korang so korang boleh nampak dengan lebih jelas. And bila korang post kat IG atau media sosial, gambar korang tu
maksud aku lagi macam nak cakap lagi power lah, bukan lagi power, maksud aku lagi kena dengan screen orang, screen orang yang tengok tu. Okay, so back again, back again to this. Naikkan sikit brightness lah, contrast aku 30 28 lah. And then highlight ni pun, highlight ni untuk pencahayaan macam dekat awan ke apa kan. So highlight ni better kau kurangkan, banyak sikit pun tak apa, so tak nampak detail kat awan-awan ni, yang dekat awan ni kan, untuk nampak lagi detail. So highlight ni aku akan kurangkan dalam 70. Susahnya drag pakai pencil ni. Okay, tak apalah. And then shadow, shadow ni naikkan, tu jangan gelapkan, sebab kita akan pergi ke bahagian white and black kat bawah ni. So shadow ni kita naikkan dalam 40. Okay, nanti ada. So sekarang kau nampak gambar ada, nampak detail. Untuk tengok previous gambar yang kau belum edit and after edit, kau boleh hold kat gambar tu, dia akan berubah. And then lepas, tengok macam mana perubahan dia. Kalau kau tak puati, kau boleh adjust lah dekat atas tu. So aku tak puati dalam exposure aku, aku more to like gambar tu macam gelap-gelap sikit, moody-moody punya style. So itu personal, personal aku lah, style personal aku. So aku nak tunjukkan yang tu je lah. Kita ke bawah kan sikit exposure ni, 65 macam tu lah. Okay, so dalam editing ni korang kena banyak bersabar lah, banyak macam bertenang, sebab gambar ni kadang buat macam nak edit malah, kadang orang tak suka nak edit-edit panjang-panjang je, macam nak edit-edit they don't like it, diorang cuma nak letak filter terus. Tapi kalau kau nak gambar kau berkualiti yang nampak cantik gila, kau memang kena adjust macam ni. Itu memang basic. So kita moving on ke bahagian white ni. Macam aku cakap, highlight ni kita dah turunkan tadi kan, untuk nampak dia lagi detail dekat awan tu. So untuk nampakkan pencahayaan tu balik, kau pergi ke white. So white ni bukan macam natural cahaya yang datang dari matahari, yang macam buat gambar kau nampak fake ke apa. So kita naikkan white ni untuk nak pergi nampakkan gambar kau lagi natural. Ah gitu. Kita buat 35. Kalau shadow kau dah naik dalam 40, kau nak kena white kurang, white bahagian white ni kau kena kurangkan sikit daripada shadow tu, sebab tak boleh sama. Boleh je tapi itulah, aku tak suka sangat nak sama-sama ni. Okey, kita buat 35. And then bahagian black ni, black ni bahagian gantian shadow tadilah, sebab shadow kat sini dia macam buat gambar kau tu tak natural. So kita gunakan yang black ni untuk turunkan dia, macam aku cakap, kiri kanan untuk tengok efek dia. So kita turunkan sikit dalam 40 ataupun lebih lah, 50. Okay, so untuk tengok balik gambar tadi, kita hold for 1 second, kot ada lepas. So aku tengok macam dah okay, aku pun berhati. And then tutup balik, kita pergi ke bahagian curve. Yes, atas ni. Curve ni ramai tak tahu, and then aku pun tak tahu sebenarnya. Tapi kita ambil bahagian yang gamma ni, yang ikon merah, hijau, biru. Jangan ambil yang asing-asing, sebab asing-asing ni dia akan tukar kau punya gambar tu. Macam ni aku tunjuk, apa, dia akan tukar semua color kau. So kita tak nak, kita tak nak tu. Untuk kalau korang dah buat macam ni, korang tak tahu macam mana nak undo balik gambar tu atau reverse balik, pergi ke gambar arrow atas ni. Yes, something like that. Oh, okay. So kita pergi ke bahagian gamma ni lah. Okay, so orang cakap buat bentuk S, tapi entahlah, aku more to like macam dia ada kotak 4 segi ni. So titik bawah yang ni aku buatkan dia half, separuh daripada kotak. And then titik yang ni untuk atas line ni, kalau kau tengok gambar ni dia macam faded-faded kan, so aku buat tepat kat sini. And then yang ni aku buat atas sikit. Tengoklah, tengok kepada kesesuaian gambar. Okay, so maybe aku buat ke bawah sikit untuk nak nampak detail awan-awan tu. Okay, bawah sikit. Okay,
Sebab gambar ni, kalau gambar korang nampak detail and nice gila. Aku pernah dengar satu cerita, ada satu gambar ni, dia ambil, tak tahu dia ambil view apa tak, tak ingat, ambil view bandar rasanya. Ada awan bagai, memang nampak detail and nice gila editing dia. Harga gambar tu dalam RM15,000. Korang boleh tengok lah kat mana-mana galeri art ke apa, gambar yang mahal sebenarnya. Ikut pada kualiti editing kita and kualiti gambar kita. So kita dah settle bahagian curve ni, kita tutup lah. And then pergi ke bahagian colour. So colour, korang boleh tengok temp. Temp ni maksudnya temperature, and tint maknanya tinted, tak tahu tinted kot. And vibrance, vibrance ni untuk naikkan lagi colour kau tu lagi menyelah, ha, gitu. And saturation ni untuk kau kurangkan colour kau ataupun naikkan sikit colour kau. Menyelah maksud aku, untuk vibrance ni maksud aku colour kau lagi naik, lagi terang macam tu lah. So untuk aku temperature, aku kurangkan sikit dalam 2%, -2 macam tu lah. And then tint tak payahlah, tint ni sebab buruk lah tint ni, aku tak suka. Kenapa ada benda ni? Okay, untuk yang pandai guna terpulang lah, sebab tint ni tak silap aku more to malam punya gambar. Maksud aku midnight punya gambar, memang yang ada lampu-lampu, memang nice lah kalau korang edit kat tint ni. Ada tukar temperature korang, nanti dah cerita. So naikkan vibrant dalam 25, pun naikkan dalam 25 lah. Okay, so korang boleh tengok kan, gambar ni nampak, dia nampak lagi terang gila, colour dia macam makin naik. And then kalau turunkan jadi black white, tapi still nampak macam biru-biru sikit. Sebab apa? Sebab saturation kita tak sentuh lagi. Kalau 220, 22 negatif 100, gambar kita automatically jadi black and white. Macam tadi just like moody-moody black and white gitulah. Sebab ada still colour, nampak ada still colour kuning ni, and then still ada colour biru ni. Sebab kita tak sentuh lagi saturation. So naik balik vibrant kita dalam 25. Saturation ni aku nak kurangkan, sebab aku akan pergi ke bahagian seterusnya. Okay, and then dah habis settle kat bahagian custom ni, korang boleh pergi ke bahagian ring ni. Ah tu, so sini ada macam-macam lah color mix. Color mix ni dia fokus ke satu color sahaja. Itu yang aku suka pasal Lightroom ni. Sebab bila aku ambil gambar ke apa, aku akan macam ada gambar tu like kuning saja kan, aku nak fokuskan color, kat color kuning tu. And then belakang tu aku nak buat black and white. Bukan black and white lah, maksud aku saturated, kurang color. So untuk gambar ni kita merah tak ada sangat dalam ni. So merah eh, oh merah ada kat HSBC. Kita naikkan kat HSBC ni 50, okey lah. And kalau okey, satu lagi, kalau kau nak tahu hue, saturation and luminance ni apa. Okey, hue ni macam tukar color eh. Aku akan tunjukkan jap lagi lah, sebab merah tak nampak sangat. Aku akan tunjukkan dekat color biru. Yes, biru ni. Ini okay, so luminance up sikit dalam 25 or 20. And then moving on to color coklat kat sini. So aku tak nak, aku tak nak gambar aku nampak like coklat gila macam. Aku tak minat sangat macam tu. Aku akan kurangkan saturation dia, maybe dalam 60 ataupun 70. Yes, 70. Alah, susahnya pakai iPad ni. Okay, and then hue ni tak ada apa pun, tak payahlah. Naikkan, turunkan, naikkan sikit. And then moving on ke bahagian kuning. Aku biasa kuning ni aku akan pergi ke negatif 100 terus, sebab aku suka color kuning ni macam ala-ala ke mustard punya kuning, macam orange-orange macam tu kan. Sebab memang nice gila, aku suka gila color macam tu. Tapi tu lah, kuning tak ada kat sini. Tak apa, kita naikkan je saturation dia 60. And then hijau, terus hijau, kita negatif dia terus. And then biru, ok biru ni ada kot. Kalau korang tengok kat color cyan, cyan kot. Kalau korang tengok aku moving dekat bahagian hue ni, ke kiri ke kanan, bukan ke sana ke sini ya. Okay, korang tengok dia akan bertukar color dia. Hue ni apa benda aku tak ingat lah, tapi dia akan tukar lah color kau tu more to like macam vibrant ataupun ke negative side macam tu lah. So aku tak nak pun.
saturation turunkan. Ada pergi ke bahagian biru ni. Biru ni penting untuk color awan kan. So aku akan naikkan, turunkan dia macam kali macam ni. Tapi ni dululah, aku suka buat macam ni tapi sekarang aku tak. Aku akan kurangkan sikit je. 15. Okey. And then saturation aku naikkan dalam 30. 30 something. Okey. And then kalau kau nak nampak lagi awan kau nampak lagi detail macam tu kan, kau orang kurangkan luminance dia. Ah, nampak tak? Itulah edit kat iPad ni nampak pecah. Pelik aku. Aku kurangkan dalam 20. 22 macam itulah. Ya, 20. Okey. So color purple tak ada, ni pun tak ada, tak perlu. So kalau rasa tak ngam balik, pergi je balik kat atas ni, tukar je balik. Saturation kurangkan, tutup balik, pergi ke bahagian light. Aku nak gelapkan sikit gambar ni. Dia tengok before and after. Okay, not bad. So dalam editing gambar ni korang banyak kena banyak main-main, maksudku play around with the tools yang dia bagi tu lah. Kalau korang berminat dalam editing gambar tapi korang tak tahu macam mana, so inilah, inilah video tutorial yang korang cari-cari. Tak adalah, aku pun biasa je edit, aku pun tak edit sangat, tak power sangat lah, tapi still boleh buat lah. Ah, gitu. So dah settle ke bahagian color, kita pergi ke bahagian effect. Effect ni dia ada bahagian, dia bagi texture, clarity, dehaze, vignette. Aku ingat sebutan dia vignette tapi vignette macam Espanol gitulah. Okay, tu texture. Kalau kau nak nampak gambar kau nampak lagi texture, nampak lagi cun, naikkan sikit texture dia. Aku tak suka naik tinggi sangat. So, kau nak tengok texture kau, ini terlalu kau-kau. So aku tak suka. Aku drop ke 35 lah, 34, 35 macam tu. And then clarity ni, clarity ni dia bagi gambar kau nampak sharp tapi terlalu over. So aku tak nak. Kalau kau tengok, aku buat 100 plus kan, maksud aku positive 100. Kau tengok gambar dia jadi macam jagged, maksud aku jadi pecah. So aku tak nak macam tu. So kita kurangkan sikit dalam 25. Okay. And then dehaze ni dia macam menggelapkan gambar kau. Nampak tak efek dia? Nampak kan? Kalau kau kurangkan putih lah, melepak begitu kan. So tak nice. So dehaze ni aku naikkan dalam 15. Gitu. Okay, sekejap. Aku rasa tak ngam lah dengan temperature dia ni. Aku nak naikkan sikit temperature dia. Oh, look nice. Okay, kita back again to edit. Memang editing ni memang ambil masa. So kalau korang tak kisah dalam, kalau korang tak kisah spend masa korang dalam editing, korang memang a true editor. Tiba. Okay, kuning ni aku naikkan sikit. Ni naik kurangkan sikit. Orange, something like that. Biru tadi kurangkan sikit lah. Aku tak suka gambar aku nampak terlalu vibrant, terlalu colour sangat. So aku tak minat macam tu. Untuk vignette dia, cara kau guna, kau pergi ke negatif 100 kalau kau nak tengok efek dia apa dia. Macam telur lah kat situ. Jangan fikir buka-bukaan lah. Oh, kita vignette ni kita buat sikit je, 20 ataupun 15. Okay. So untuk midpoint ni, maknanya midpoint ni macam dia bulat. Tadi kalau kau tengok shape dia ni, bulat dia sharp gila kat tepi tu. Umpama sharp gila. So kalau midpoint ni korang tengok, dia ada, maksudnya ada middle point, ada macam faded macam tu. So untuk nampak lagi nice untuk korang guna vignette ni, vignette ni kau kurangkan dalam berapa tadi, 20 eh, aku tak ingat. Okay, 20. Midpoint kau buatlah lebih sikit, 30. Ada 30 ni. Okay. Gitu. And roundness ni, fader, fader semua ni kalau boleh tengok lah. Fader ni benda, kalau kau buat negatif dia jadi telur je ni, jadi macam frame. So kau buat up sikit dalam 60. Yes. And highlight semua ni tak payah sentuh. And then split toning ni, split toning ni yang penting, yang penting bagi aku. So kau pergi ke highlight ni. Highlight ni macam pencahayaan korang, kau nak color apa cahaya kau tu. Nak color merah gitu, ambil kau merah. Tak payah. Kau pergi ke
bahagian aku suka kebiru-biruan gitu. Naik sikit, korang boleh tengok detail dia dekat atas ni, hue saturation. So hue aku suggest korang pergi ke 220 untuk saturation. Untuk highlight ni naikkan dalam 10 ataupun 15. Kena buat slow-slow, benda ni sensitif. Okay. So untuk shadow pula, shadow ni korang tengok lah macam ni. Aku nak gambar aku hijau lah. Sial, buruk sial. Oh sorry, termencarut pula. Sorry, jangan marah netizen. Okay, untuk saturation and highlight ni kena sama and seimbang. Kau nak buat highlight kau colour lain and then shadow kau colour lain, boleh. Tapi untuk tu tak silap aku, untuk gambar pada waktu malam sajalah. Sebab malam kau ada lampu, pencahayaan, cahaya gitu kan. Okay, so kita naikkan shadow kita. Sama juga 220, tapi saturation dia kurang sikit. Maybe dalam 5 ataupun 10. Aku buat 8 lah. Okay. So kau buat, jangan. Okay, so untuk bawah ni balance ni, kau boleh tengok lah apa perubahan dia. Dia akan balancekan cahaya and highlight and shadow tu dalam keadaan seimbang. So sekarang ni buat je lah dalam 50% ataupun 20%. Okay. And then for last part, detail. So detail ni aku sarankan sharpness ni, sharpening ni. Dia ada sharpening, radius, detail, masking, noise reduction, benda lah. So aku akan explainkan bahagian sharpening, detail, noise reduction, noise reduction and color noise reduction. So untuk sharpening ni naikkan sikit dalam 15. Okay, so gambar ni tak perlu nak ikutkan, gambar tak perlu nak sharp lagi sebenarnya. Sebab bila kau sharpening kan lagi dalam bahagian editing, boleh tapi jangan banyak sangat. Sebab kalau bila kita tangkap guna phone pun, OS phone ni ataupun sistem software phone ni, dia dah automatic sharpkan gambar tu. Itu untuk phone flagship lah, tak silap aku. Tapi phone-phone sekarang pun dah power kamera 64 megapixel. iPhone benda 12 megapixel je, tapi iPhone it's a good thing. Okay, so detail ni, okay, dia dah automatic macam ni. So detail tak payahlah sentuh. Noise reduction, kalau kau nak tahu benda noise reduction ni, macam ada bintik-bintik macam ni kalau kau tengok. So untuk macam ni, kau kurangkan noise reduction dia, upkan dia dalam 35. Dia dah kurang sikit. Nampak tak? And then kurangkan color noise reduction ni dalam 30 juga. Kena sama. Dia ambil masa untuk tukar. Tak tahu tukar dia apa, Atroman ke benda, tak tahu. Okay, 30. Okay, so kita dah settle semua benda. Kita tengoklah hasil gambar kita macam mana nak, macam nak full. Okay. Ini zoom. Okay, so kalau nak tengok gambar kau, kau tap juga gambar tu ataupun tap lah kat bahagian hitam tu. So kau tengok before and after. Gitu. So aku dah puas hati dengan gambar ni. And then untuk save, kau tekan je click right ni, pergi balik, pergi ke gambar arrow ni, and then export to camera roll. Dia render kejap gambar ni, and then dah settle. Alright gang, so sampai sini adalah video aku. Aku nak ucapkan terima kasih kepada siapa yang tengok selama 25 minit lah. Aku tak sure video aku berapa lama, 25 minit kot. Aku nak ucapkan really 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 and beribuan terima kasih. And shout out to my boy Raymas ke sponsor this dope shirt. Actually Raymas ni dah lama. Kalau korang tak tahu, local brand Raymas ni, diorang dah join Tempatan Fest and all. Tempatan Fest ni pun memang dah lama, local brand punya fest. Aku akan drop the link, diorang punya IG link dekat ruangan description kat bawah ni. And for those yang ada any suggestion untuk aku buat video tutorial ke apa yang kau nak, yang kau nak aku buat tutorial pasal video tu, korang boleh komen dekat ruangan komen kat bawah ni. Jangan malu, jangan segan, aku akan cuba buat untuk korang. And then aku boleh belajar, korang pun boleh belajar juga. So that's all for me. Aku nak ucapkan terima kasih lagi. And jangan lupa untuk tekan subscribe button and notification bell untuk receive some new videos dari aku. So that's all for me. Assalamualaikum. Bye bye. I'm gone.